Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Anda bersama saya Adli dan cap saya hilang. Jadi untuk video kali ni, Realme ada hantar dekat kita orang jam baru dia orang, smartwatch baru dia orang, which is Realme Watch S, seperti mana yang korang boleh nampak dekat depan saya ni. Dan dia orang juga ada hantar 6 lagi extra strap yang kita boleh tukar. Dia ada 3 yang leather punya dan 3 silicon punya. Tapi dalam video ni saya tak unbox strap ni, saya just akan unbox dia punya jam sahaja. Untuk unbox yang strap semua ni saya akan simpan untuk review yang Syakir akan buat. So tanpa lengahkan masa lagi, jom. Okay, jadi untuk video ni bukan saya nak review ke tak, saya just akan unbox ni dan bagi first impression saya tentang Realme Watch S ni. So kita akan letak tepi dulu yang lain, yang strap dia ni, sebab strap ni saya tak akan unbox lagi. Saya cuma akan unbox dia punya smartwatch. Okay, ni dia punya packaging. Dan dekat belakang ni dia ada tulis beberapa spek lah pasal jam ni. So dia guna 3.5 cm display, which is AMOLED display, touchscreen of course lah. And then dia juga ada blood oxygen dan heart rate monitor. Untuk heart rate monitor ni satu benda yang boleh kata mana-mana smartwatch pun ada. Tapi untuk blood oxygen tu satu feature yang baru sebenarnya, satu teknologi baru yang manufacturer ataupun brand letak dekat smartwatch dia orang. Ada tu tak accurate sangat, but dia macam okay lah, just for anggaran tu boleh lah. Kemudian dia ada GPS location and path tracking. And then dia ada water resistant sedalam 50 meter and juga super long standby. Standby ni basically bukan masa kita guna, tapi bila kita pakai je, tak buat apa-apa. Kita just pakai and nak tengok je, okay, standby dia tu tahan lama. Tak pasti berapa jam, dia tak ada cakap, tapi dia cakap tahan lama. Kalau nak tahu lagi, kena tunggu review. And then dia ada 15 sports tracker. Okay, so which means dia ada sukan macam jogging, running, swimming dan banyak lagi lah, sampai 15. And kalau korang tanya kenapa saya tak pakai cap hari ni, sebenarnya cap saya hilang. So abaikan rambut saya. I wasn't prepared for this. Okay, jadi kita akan unbox dulu. Tengok pisau pun matching. Lebih kurang lah, boleh lah. Okay, so kita unbox dulu. Okay, saya kalau unbox, saya nak unbox dengan penuh berhemah ya. Kita potong dia elok-elok. Okay, nampak tu clean cut, baru satisfying. Saya tak ganas sangat, macam habis cerah. Okay, gitu. Saya cuba kalau unboxing yang ada plastik macam ni, saya nak cuba untuk macam ni cakap, biar dia punya plastik tu tak koyak tau. Bagi saya tu satu pencapaian dan saya suka buat benda tu. Okay, so plastik dia dah buka. Okay, so kita try buka kotak dia, tengok apa kat dalam. Yo, awal ni. Okay, yang ni lain sikit. Sebab selalu kalau smartwatch yang saya review, dia nampak macam more tu minimal, clean, which is design yang personally saya suka lah. Macam yang saya pakai ni, GTS, dia lebih kepada minimal. Dia nampak clean, sleek, design pun nampak macam modern sikit kan, lebih kepada digital. Tapi kalau yang Realme punya ni, okay, nampak, asal saya guna kamera ni, kamera atas ada. Kalau yang ni dia nampak lagi sporty tau. Dia nampak macho. Saya rasa kalau untuk orang perempuan tu maybe tak sesuai lah design macam ni. Tapi kalau untuk lelaki, memang lawa. Serius lawa. Lagi-lagi kalau match dengan strap yang, okay, contoh strap yang warna coklat ni, warna kulit ni. Okay, kalau match dua ni memang combo nice gila lah. Nak pakai pergi tempat formal pun boleh. Okay, so kita buka dia punya plastik. Sekejap. Kita tengok dulu apa yang ada dekat dalam.
So dekat dalam ada 2 kotak aksesori. So kita tengok apa ada. Macam charger. Yes, betul. Jadi dekat dalam ni dia ada bagi charger. Saya rasa yang satu lagi tu manual, tapi tak apa, kita tengok je lagi. Oh, so ni charger dia. Lawa tak? Okay, ni charger dia. Magnetic dia magnetic. Macam tu. And dekat bawah ni dia ada rubber. Nampak tak? Dia ada rubber fit dekat bawah ni. So dia tak kuat. Okay, so dia grippy lah dekat bahagian bawah. So that's a good thing. And kotak satu lagi. Okay, kotak ni macam ringan je. Apa je ada? Oh, ada manual je. Manual pun kotak asing. Okay, so kita letak tepi yang lain. Okay, jadi kita buka dia punya plastik ni. Lama. Glossy gila. Apa, lawa ni. Okay, yang ni serius saya cakap, nampak lawa. Sebab, satu lagi sebab dia bulat, dia nampak macam besar tau dia punya screen tu. Saya tak tahulah, maybe ni perasaan saya sebab saya dah terbiasa dengan smartwatch yang bentuk square kan, bentuk petak. Jadi mungkin bentuk bulat ni dia lain lah sikit, satu benda yang baru untuk saya. Tapi nampak macam besar sikit. Dah macam Samsung Gear dah. Okay, jadi kita on dia. Macam mana nak on ni? Betul ke macam ni? Okay. Jadi dia keluar macam tu. Dia keluar language. Okay, so kita select English. Okay, so dia bagi QR code yang kita kena scan untuk nak pair. Jadi kejap saya scan dulu. Saya set up kejap. Okay, so finally saya boleh pair Realme Watch S dengan smartphone. Tadi saya guna iPhone saya, tak boleh walaupun saya dah try semua. Unpair semua Bluetooth device lain. Restart jam, restart app, restart phone, tak jadi. Saya guna Realme 7 5G ni pun tak jadi juga, guna method yang sama. And then saya guna iPhone Syakir pun tak boleh. And then tiba-tiba saya guna Realme 7 balik. Boleh, maybe dia nak device Realme ke, saya tak pasti. Tapi iPhone 7 saya dengan Syakir punya XR tu memang tak boleh connect. Saya tak tahu kenapa. But okay, kita boleh set up sekarang. Dia keluar male or female. So kita select male. Okay, dan kita select tarikh lahir. Okay, so sekarang saya dah siap set up dia. Okay, sekarang ni tengah update. Jadi korang boleh tengok jam ni pun tengah updating, dia tunjuk. Ni basically normal lah, mana-mana smartwatch yang baru on, baru kira out of the box, selalunya memang kena set up, kena, kalau belum register, kena register untuk account tu. And then dia ada software update lah. Jadi bagi saya masa untuk update kejap, and then saya akan sambung. Okay, so sekarang dah settle semua dari segi dia punya software, macam login semua tu. Dah settle dekat app, dah pair, dah update pun smartwatch ni. Tapi dia makan masa yang lama sikit. Bagi saya dia lama sikit nak update. And then lepas dah download dia punya update tu, dia kena upgrade pula dekat device sendiri. And makan masa sikit. Tapi dah settle, so kita akan fokus dekat smartwatch ni. Jadi ni dia punya watch interface. Memang lawa. Macam korang nampak ni yang saya cakap, dia ada border dekat tepi. Dia nampak macam analog punya jam. Nampak tu, dia ada minute dekat tepi ni. Yang ni memang kita tak boleh buat apa, kita tak boleh tukar sebab dia memang ada dekat body dia sendiri. Ni bukan digital punya, apa orang panggil, digital punya decoration ke tak, memang dia ada dekat situ. And saya tak pasti sama ada sebab display dia ni bulat, tapi dia nampak macam besar tau. Dia nampak screen real estate dia tu nampak luas. And dia punya display ni memang confirm lah, memang AMOLED sebab memang lawa. Okay, tak ada pixelation langsung kalau kita tengok. Okay, memang tak ada pixelation. Saya cuba dekatkan lagi. Tapi dia punya, saya cakap, dia tak ada pixelation, tapi dia nampak sedikit soft dekat edge dia tu. Maybe sebab screen dia lagi besar, saya tak pasti. And kalau korang hold, okay, sekejap. Kalau korang hold dia punya screen, korang boleh pilih smartwatch lain lah. Smartwatch lain pula. Watch face lain. Okay, so dia ada beberapa yang pre-install dekat sini. Yang mana lawa?
Saya suka yang ni lah. Yes, yang ni nampak macam muda sikit. Kena sikit dengan jiwa saya. Okay. Dan dia punya button ni memang satisfying tau kalau kita klik. Sekejap korang dengar. Okay, dia satisfying kalau kita klik. And dia ada dua function button, bukan cuma satu lah. Yang ni kalau ikutkan dia tak pasti untuk back button ke apa, tapi bila kita tekan dia akan buka smartwatch ni, dia on screen. Ni kita tekan sekali lagi dia akan tutup. And then the second one, okay, kalau kita tekan dia keluar ni apa orang panggil spot tracking. Dia punya spot mode tu kalau kita tekan dekat tepi, dan saya rasa yang ni boleh set, tapi tak apa, yang tu kalau korang nak tahu korang kena tunggu review dia dulu. But first impression, okay, mula-mula sekali dia punya design ni lawa. Ni satu benda baru untuk saya. Design bulat macam ni yang nampak macam analog punya jam dan nampak sporty sikit. Tapi saya rasa dia lebih sesuai untuk orang yang tangan besar lah macam saya. Tangan saya kecil, so saya akan cuba pakaikan dekat tangan saya. Okay. Tangan saya ni boleh kata agak kecil lah. Okay, saya seorang yang halus. Okay, so kalau korang tengok dia nampak macam besar sikit, atau maybe saya tak biasa, tapi selalu saya pakai yang 20mm punya strap, yang ni 22mm, and watch face dia sendiri, yang jam dia sendiri pun nampak sedikit besar untuk tangan saya, tapi tak adalah teruk sangat sebenarnya. Dia still nampak balance, nampak okay lagi. Maybe lagi sesuai untuk orang yang lengan dia lagi besar lah kan. Orang yang besar sikit lagi nampak sesuai lah. And dia nampak, macam ni saya cakap, dia macam sporty, dalam masa sama dia nampak formal sikit tau. Lagi-lagi bila ada strap yang macam yang leather punya strap ni. Okay, ada leather and silicone punya strap. Kalau pakai yang leather ni untuk contoh untuk majlis yang lebih formal ke, memang ngam. Kalau pakai yang silicone strap yang nampak sporty tu pun ngam juga dengan dia, memang kena, memang sesuai. Yang strap dia ni warna hitam, silicone, pakai pun dia selesa lah, dia agak selesa. And dari segi colour dia, okay, colour dia memang lawa, memang sangat-sangat vibrant. Seperti yang korang boleh tengok sekarang ni, warna hijau dia tu memang terang gila. And saya try yang ni, yang colourful. Okay, memang lawa. Serius saya cakap lawa. Mungkin dalam kamera korang tak nampak sangat, tapi kalau korang tengok depan-depan, memang dia lawa. Cuma apa yang saya perasan, okay, kalau swipe dari bawah, swipe ke atas, dia akan keluar menu. Kita tengok sekali lagi animation dia. Okay, animation menu dia tu smooth, lawa. Cuma bila scroll tu dia adalah rasa macam, dia bukan laggy tau, dia still okay. Cuma dia macam mana cakap, ada kasar sikit. Saya tak tahu nak describe macam mana. Dia macam kadang-kadang dia bukan 60 fps, tapi overall okay lah, smooth lah untuk harga dia tu, yang saya tak akan mention dalam video ni. Dia okay lah. And interface dia sini pun bagi saya cantik. Dia nampak vibrant, dia nampak up to date. Simple pun simple, dia nampak minimal. Cuma dia tak ada label lah dekat dia punya interface ni. Dia just ada icon je. So korang, kalau korang nak tahu apa setiap icon ni, function dia, korang kena tekan dulu. Banyak feature yang dia ada, tapi tak sebanyak dekat smartwatch lain yang saya pernah review sebelum ni. But overall memang cantik. Memang dia selesa pakai, strap dia selesa, tak berat. And colour dia tu memang lawa. Korang kena tengok depan-depan baru boleh appreciate dia punya colour and dia punya display. Sebab kalau saya tunjuk dekat kamera, saya rasa macam benda ni tak boleh nak justify tau dia punya quality of the screen tu. Mungkin korang tak boleh nampak apa yang saya nampak sekarang ni, tapi tak apalah, at least korang get an idea apa yang saya maksudkan. And kalau kita guna wallpaper yang macam ni, yang ada background warna cerah sikit, boleh nampak lah dia punya bezel tu. And to be honest, bezel dia not that bad bagi saya. Dia okay lah, dia buat screen tu nampak kecil sikit daripada kalau kita off. Okay, kalau kita off dia nampak macam screen tu luas kan, nampak macam besar. Tapi bila keluar watch face, dia nampak kecil lah sikit. But still bezel dia tu bagi saya okay lah, not that, apa orang panggil, bukan in your face sangat, macam tebal sangat. Plus diorang ada letak accent yang dekat tepi ni kan, yang minit dekat tepi tu. Jadi disebabkan ada benda ni, bagi saya dia
tak ada masalah kalau bezel tu besar sebab dia ada indikator minit dekat tepi tu sebagai macam decoration. So dia tak nampak kosong sangat dalam masa sama. Dia tak terlampau, saya tak tahulah intrusive tu is a good word ke tak, tapi dia nampak okey lah. Basically nampak okey. Okay, so saya rasa tu je untuk video unboxing dan juga first impression tentang Realme Watch S. Okay, overall first impression saya je, saya suka. Dia ringan, dia selesa pakai. Kalau saya pakai daily pun saya rasa tak ada masalah. And untuk full review korang kena tunggu Syakir buat. Okay, ni saya just sekadar buat unboxing dan first impression. Sama juga dengan strap-strap yang lain yang diorang bagi ni. Kalau korang nak tengok rupa dia macam mana dekat smartwatch ni, korang kena tunggu full review akan datang oleh Syakir. Jadi itu saja dari saya, Adli, di channel YouTube Monaliza. Kalau korang rasa video ni membantu ataupun korang suka video ni, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube Monaliza kalau korang belum subscribe lagi. Dan jangan lupa untuk tekan ikon loceng tu so that bila kita orang upload video baru, korang akan dapat notification. Dan kalau korang ada sebarang pertanyaan ataupun pendapat, korang boleh komen dekat bawah atau DM saya, Abel Cerah dan Syakir dekat Instagram. InsyaAllah kita orang akan jawab. Jadi itu saja dari saya, Adli, di channel YouTube Monaliza. Beres bah? Jumpa lagi.